kalau kita dah sampai dekat KLIA 2, departure lane. Okay, sekarang kita on the way ke perlepasan. Jelima terus je, jom. Jelima. Tak ada terus sini, dia kat situ. Okay, bye-bye. Lima, lima. Ini dalam kanan. Ha, ini ni ni ni. Kita masuk dulu. This is your captain speaking. We are now 10,000 feet above sea level. Hope you will enjoy the flight. Tiba di Tawau. Resort.
ada juga. Kita kena sampai. Ini adalah restoran untuk dinner dengan breakfast lah. Sebab itu orang lunch dekat island nanti. Sini lah mama, kita pandang kat sana.
ke apa? Hmm? Biasa kat sini. Saya dulu kerja tadi daripada 2011. Oh, lama dah. Nak pindah sana, so datang kalau ada kerja, outstation. Saya ada dekat kakak all the time during the time. Terus pastikan tak ada rambut, tak ada tudung celit. And pipe-nya. Jangan. Ini aku boleh sendiri. Ada yang cek. And donut sedikit. And then hapus yang katui hidup. Rugi buat China tadi masuk. Masuk air, keluarkan. Kalau nanti kakak tak percaya keluarkan air itu, saya akan buat demonstration. Okay, demonstration tu saya akan bagi start dengan you want me. Kita demonstration tu saya akan bagi saya macam ni kakak punya tak. So you do what I do. Kalau cutik. Okay. No, nothing. Kalau tak boleh juga saya buat lagi. Tak boleh juga. Demonstration tu boleh juga buat lagi. Sampai kakak berjaya keluarkan air. Then boleh kita proceed. Okay. Clear dengan Mas Clary. Okay. Proceed. Ya. Ini boleh bawa, boleh bawa badan tak? Boleh bangun. Duduk dekat dia. Boleh kau clip. Clip sepiji. Clip sepiji. Okay. Senang je tak? Saya tiru tu ada punya poin. Tak, saya tengok. Bismillah. Thank you.
Okey. Sekarang kita menuju ke Pasar Malam. Okay, so kita dekat Terowong Street. Ni Lato. Lato. Cantiknya mama tengok ni. Mutiara aslin. Kalau yang begini RM55 kami jual. Oh, ini ada dua juga? Ya, dua juga. Saya bagi 40 satu kotak. Yang paling mahal. Beli apa? Beli. Oh, bagus. Ini mau masak lah. Iya. Lobster. Thank you.
Hotel Borneo Royal Sabah, Tawau Sabah. Assalamualaikum. Sampai di Kuala Lumpur.